Assalamualaikum, anda bersama saya Farah Alia Mahalimi dan kembali kita dalam rancangan Equine P.O.V. So hari ni tajuk kita adalah Microsleep. Sebelum tu, jangan lupa untuk like, share dan subscribe ke YouTube channel Equine Rembau Squad. Jom kita start. So Microsleep ni adalah satu tempoh di mana kita akan tertidur dalam lingkungan 1 hingga 5 saat. Walaupun 1 hingga 5 saat tu adalah jangka masa yang sangat pendek, tetapi sekiranya anda berada dalam situasi yang berbahaya, contohnya memandu, Microsleep ni merupakan satu punca yang sangat bahaya. Okay, so Microsleep ni dia berlaku apabila otak kita tertiba shutdown. Otak kita ni dia shutdown sebab dia nak paksa kita tidur. Hence nama dia Microsleep. Dan Microsleep ni boleh berlaku di mana-mana sahaja. Sebab tu pernah selalu ada kes orang terbabas dalam kemalangan sebabkan punca dia adalah kekurangan tidur. Microsleep. So punca Microsleep ni adalah kekurangan tidur ataupun kekurangan tidur maksudnya dia macam tak tidur. Kan kita kena tidur dalam lingkungan 7 hingga 8 jam. Basic kita nak tidur macam tu lah sebab tapi yalah kan kita ni student, kita tidur pun kadang-kadang tak menentu, kadang-kadang tak tidur langsung ataupun kadang-kadang kita boleh tidur dalam masa 2-3 jam saja. Kita student, kita power. Okay. Selain daripada tu, punca Microsleep adalah penyakit tidur seperti insomnia, tak boleh tidur ataupun narkolepsi. Narkolepsi ni adalah penyakit di mana awak terlebih tidur. Kekurangan tidur pun tak boleh, terlebih tidur pun tak boleh. So kita kena amalkan konsep keseimbangan dan bersederhana. So kita kena cukupkan tidur kita. So simptom-simptom Microsleep ni selalunya first of all sebabkan dia dah mamai, dia dah ngantuk. Kalau orang cakap dengan dia pun dia tak respon, tak apa, dia macam pandang macam tu je. Second symptom ni adalah of course kita akan tersengguk. Siapa je kalau dia tertidur dia tak tersengguk kan. And then third of all symptom ni adalah dia tak boleh ingat apa yang berlaku 1 ataupun 2 minit yang lepas. Bayangkan dia tengah cakap dengan orang, tiba dia tersengguk dah tertidur. Manalah dia nak ingat orang cakap apa kan sebab dia dah tertidur. Macam mana? So bila je berlaku Microsleep ni selalu dia akan berlaku waktu kita selalu tidur. Contoh macam awal-awal pagi kan, lepas subuh tu biasalah tengah ngantuk kan, tertidur. And then of course lewat malam. Lewat malam juga Microsleep ni berlaku. Macam saya cakap, Microsleep ni dia macam otak kita shutdown sebab otak kita nak paksa kita tidur sebab kita dah terlalu penat. Dan tetapi Microsleep ni dia tak limit kepada waktu-waktu itu sahaja sebab macam saya cakap, Microsleep boleh berlaku bila-bila masa sahaja. Dia juga boleh berlaku di saat kita melakukan aktiviti yang memerlukan fokus yang fokus 100% pada kita. Contohnya adalah memandu ataupun buat kerja berat lah, kerja yang membahayakan. So kenapa berlakunya Microsleep ni? Apa punca Microsleep ni berlaku sebenarnya? Kalau ikutkan saintis pun diorang agak sama-sama bila diorang ditanyakan mana satu punca Microsleep ni. Tapi saintis diorang percaya bahawa terdapatnya situasi di mana otak kita, sebahagian daripada otak kita boleh dalam keadaan tidur, tetapi sebahagian lain otak kita berada dalam keadaan terjaga. Situasi ni, diorang percaya situasi ni berlaku sebab pada tahun 2011 saintis pernah lakukan kajian di mana mereka letakkan tikus makmal di dalam satu situasi di mana mereka tidak membenarkan tikus makmal tu tidur dalam jangka masa yang sangat panjang. So sambil diorang bagi tikus makmal tu terjaga semua tu, diorang letak satu diorang cakap macam satu kajian dekat otak diorang. Diorang tengok aktiviti sel otak diorang. Diorang dapati bahawa walaupun sel-sel otak tikus makmal ni berada dalam keadaan giat aktif, tetapi bila tengok video tikus makmal tu sendiri, tikus makmal tu sedang tidur. So wujudnya situasi di mana Microsleep ni adalah sebahagian otak kita tidur, tapi sebahagian lagi otak kita dalam keadaan berjaga. So macam mana kita nak counter balik Microsleep ni? First and foremost, kita kena elakkan minuman berkafein, terutamanya sewaktu nak tidur. Contoh kafein macam biasalah kopi, teh pun ada satu sumber kafein, dan juga minuman yang berunsurkan energy drink. Contohnya Gatorade, Coca-Cola pun dia ada kafein juga dalam tu. So elakkan minuman yang berkafein. Kedua adalah elakkan giat aktif sebelum tidur. Contoh giat aktif macam sebelum awak tidur, macam tiba-tiba nak lari 5 km lah, tiba-tiba nak skipping dulu lah before tidur. Jangan, elakkan sebab jantung awak ada pump dengan cara lajunya pas awak nak tidur lepas tu, memang tak lah. And the third of all is bilik kena gelap.
memang gelap gelita habis lah. Saya faham ada certain orang yang bila tidur dia suka buka lampu lampu kecil dekat tepi katil dia tu, night light, night stand macam tu, dia suka buka lampu. Itu boleh. Tapi make sure dalam keadaan lampu tu tak terlalu terang sampai kan dia mengganggu otak kita. Sebab otak kita perlukan kita tidur dalam keadaan yang sangat gelap. Sebab kalau kita tidur dalam keadaan cerah, dia macam dia mengganggu hormon tidur otak kita. Macam tu lah. Lepas tu dalam situasi kita memandu, dan kita tengah memandu tu, kalau kita dah rasa petanda-petanda awal kita dah nak mengantuk dalam tidur, kita rasa macam lesu, rasa macam dah rasa bosan, rasa macam nak tersenggut sikit tu, saya nasihatkan awak terus stop R&R, awak stop tepi, lepas tu awak terus tidur. Jangan paksa diri drive. Lepas tu ada orang yang berpendapat bahawa kalau kita drive laju-laju, kita akan terus tegar. No. Ngantuk je, terus rasa ngantuk tu, terus stop R&R, terus rehat kejap. At least tidur 15-20 minit pun dah kira cukup dah. Satu, awak boleh minum air gas ke, ataupun makan chewing gum ke, dan juga dengar lagu yang tempo dia laju. Takkanlah time awak nak drive, awak dah lah ngantuk, lepas tu awak pilih lagu sedu. Memang tidur lah cerita dia. So kalau awak ada kawan borak, lagi bagus. Kalau awak ada penumpang lain dalam kereta awak tu, ajak diorang borak sekali. Bila awak dah start ngantuk tu, ajak diorang borak sekali. Saya cakap pasal Microsleep ni sebab saya mempunyai pengalaman Microsleep. Saya pernah waktu saya dah lah tak cukup. Saya mengaku saya tak cukup tidur 24 jam. So keesokan pagi tu saya pergi ada satu aktiviti Komander ni kena cat mural. Bayangkan saya dah 24 jam tak tidur dan pagi tu saya bergiat aktif. Saya cat mural semua tu, and then petang tu saya kena drive untuk hantar kawan saya balik KTM. Balik daripada KTM tu, saya microsleep dan saya punya kereta terbabas dan saya lost control. Sebab tu saya buat video ni untuk saya macam spread awareness juga bahawa microsleep ni sangat bahaya. Dan saya nasihatkan kalau awak seorang yang cepat ngantuk macam saya ni ataupun cepat tidur, cuba cari inisiatif lain untuk tak microsleep dan cukupkanlah tidur 7 hingga 8 jam. Ataupun cukupkanlah tidur. Okay. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe, dan nantikan juga video Equine P.O.V dan seterusnya. Terima kasih.